Hai kawan-kawan, hari ini kita akan membuat slime, iaitu red velvet slime. Okey, alat-alat dan bahan-bahannya adalah glue. Saya guna clay glue, pastikan tak ada toksik ya. Lepas tu saya gunakan pemancu warna merah viral light, tapi dia macam pink-pink sikit. Saya guna lotion, caramel lotion. Korang kena cari caramel lotion tau. Kalau tidak, kalau korang guna lotion lain tak jadi. Tapi caramel lotion dia jadi. Baby art casual ni korang tak kisah. Korang boleh je pakai minyak apa-apa. Asalkan baby oil. Dynamo. Saya guna bawa je semua. Slime yang saya buat tadi. Mari kita mula. Let's get started. Mula-mula kita letakkan dulu ya kawan-kawan. Letakkan satu sudu je. Lepas itu kita letakkan pembacu. Letakkan satu pembacu, tapi dia sedikit saja. Letakkan lotion ya kawan-kawan. Kalau dia pekat sangat, kita letakkan lotion ya. Kalau dia pekat sangat, kalau dia tak lekat, kalau dia tak pekat, kita tak letakkan lotion lah. Tapi baik saya letakkan lotion. Next kita letakkan baby oil. Kita letakkan baby oil. Sorry, bising sikit. Saya buka radio atau abang saya buka radio. Saya kacau-kacau sikit. Kacau-kacau. Oh. Jangan masuk. Dia tengok. Saya. Kita kacau-kacau je lagi ya, kawan-kawan. Tu ni sampai dia jadi. Lepas tu kita letakkan dynamo. Kita letakkan sedikit saja dynamo. Kita tak letak. Oh, lebih lah. Kita buangkan sedikit. Ni ambil selama activator ni. Kacau je sampai dia jadi. Ambil tu gambar. Pergi makan dulu. Kejap, tengah buat video ni. Okey, Alma. Kejap. Tuan ni dah jadi, dia akan kawan. Mandi dulu ke? Mandi dulu. Okey, kawan-kawan. Mandi dulu. Lapik lah. Tali tu kendor, baik. Apa? Sekejap macam saya tahu. Dah jadi dah, kawan-kawan. Fahil belakang ni. Ayahlah kacau. Nanti tak jadi, kawan. Okey, kawan-kawan. Okey, bye. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. Like and comment.
Okey. Bye.